Datuk, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Aspek kualiti persekitaran bandar dan tabiru yang baik adalah merupakan satu daripada kriteria-kriteria utama dalam menentukan penanda arahan, penanda aras bagi kedudukan bandar raya yang mesti dikunjungi dan selesa didiami di dunia. Ia juga selaras dengan matlamat Dewan Bandar Raya Kuala Lumpur untuk meningkatkan kualiti persekitaran kerja dan ruang perniagaan bagi menjadikan Kuala Lumpur sebagai sebuah bandar bertaraf dunia yang memberi manfaat kepada warga kota, usahawan-usahawan, ahli-ahli perniagaan dan pelawat-pelawat yang berkunjung ke Kuala Lumpur menjelang tahun 2020 nanti apabila Kuala Lumpur muncul sebagai salah satu bandar terbaik dunia. Alhamdulillah, bermula daripada tarikh pelancaran pertandingan Asia Reka Bentuk cadangan Heritage Trail 5 pada 1 November 2013, pada hari ini kita telah berjaya mendapatkan bilangan penyertaan yang membanggakan. Tahniah kepada peserta yang telah mengambil bahagian. Proses penilaian oleh para juri yang bijaksana dan tegas serta jelas telah diadakan pada 12 Disember 2013 yang diketuai oleh Datuk Bandar Kuala Lumpur. Syukur Alhamdulillah hasil daripada pertandingan ini sedikit sebanyak telah memperlihatkan persepsi pihak awam erti ruang siar kaki yang selesa pada pandangan mereka. Walaupun ia merupakan pertandingan adil reka bentuk yang pertama kali melibatkan penyertaan kepada orang awam, saya amat berbangga dengan sambutan yang diberikan dan secara ini secara peribadi ini, saya mengambil kesempatan bagi pihak Dewan Bandar Kuala Lumpur merakamkan setinggi-tinggi tahniah kepada seluruh peserta-peserta yang memasuki pertandingan ini. Antara matlamat kerajaan mewujudkan program kereta KL Klang Valley di bawah perancangan komprehensif transformasi ekonomi adalah bagi menggalakkan saluran percabangan ekonomi negara di samping memberi ruang bagi kerja-kerja peningkatan imej kualiti persekitaran bandar khususnya di Lebak Kelang. Economy Transformation Program atau ETP diwujudkan dengan menyusun beberapa projek di bawah Entry Point Project atau ETP khususnya untuk program-program urban regeneration dan pengindahan kawasan ke arah satu kehidupan bandar yang lebih selamat, selesa dan vibrant. New Heritage Trail 1 yang kini telah siap dibina manakala Heritage Trails 2 dan 3 masih dalam pelaksanaan. Menyusul kemudian adalah Heritage Trail 4 di Petaling Mall dan Heritage Trail 5 yang kini masih dalam peringkat awal kajian di mana sebahagian ciri-ciri idea reka bentuknya mungkin dari para peserta yang kita raikan pada malam ini. Saya melihat penganjuran pertandingan idea reka bentuk cadangan Heritage Trail 5 yang dibuka penyertaannya kepada orang ramai ini adalah sebagai satu pendekatan positif untuk memberi peluang kepada orang awam mengeluarkan idea-idea serta gambaran-gambaran reka bentuk rangkaian pejalan kaki mengikut perspektif mereka bagi menambah baik persekitaran ruang bandar di Kuala Lumpur. Di mana dengan menganjurkan pertandingan seumpama ini bukan saja membuka luas potensi reka bentuk cadangan berkenaan, malah memberi input dua hal antara pihak kerajaan dan orang awam dalam proses perancangan. Ini adalah untuk melahirkan keprihatinan terhadap persekitaran yang bakal dibentuk kepada penghuni kota dan seterusnya akan memberi impak positif dalam persekitaran untuk jangka masa panjang. Dengan cara ini, kesepakatan dapat dicapai, pengguna berpuas hati, kepentingan mereka dipertimbangkan dan pihak yang mengendalikan projek juga dapat melaksanakan kerja dengan lancar tanpa ada bantahan dari mana-mana pihak. Hasil dari sesi-sesi pelibatan awam ini
mempaparkan sambutan dan sokongan yang lebih yang baik oleh komuniti-komuniti setempat terhadap projek-projek yang bakal dijalankan. Pada dasarnya, usaha-usaha ini adalah untuk memastikan orang awam mempunyai ruang dalam proses merencanakan ruang-ruang bandar, agar ruang-ruang ini diberi makna kepada mereka, khususnya bagi generasi akan datang, untuk mereka lebih menghargai persekitaran ini dan dalam keadaan yang lebih selamat, selesa dan ceria. Kepada pihak juri, terima kasih, dan juga kepada pengurusnya sendiri dan berbagai Dato' Bandar, dan kepada semua peserta yang telah mengambil bahagian, terima kasih.